الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله خير نبي بالتواب رحمة للعالمين بعثه صلى الله وسلم وبارك عليه وزاده فضلا وشرفا وتكريما لديه أما بعد يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم Kita mengakhirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bertakwalah kepada Allah dan zikirlah ketakwaan. Hadirkanlah hatimu dengan zikir dan mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus jalan amanah dan perintah, jawab dan jauhi segala larangannya. Itulah jalan Allah yang membawa kepada kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Tidak boleh yang berbahagia. Menerima dan mengamalkan Islam sebagai hati, yaitu sebagai cara kehidupan, adalah suatu kewajiban yang wajib dilaksanakan oleh seluruh umat Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Wahai orang beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam secara keseluruhannya, dan janganlah kamu menuruti dan mengikuti langkah-langkah syaitan. Kerana sesungguhnya dia adalah musuh yang nyata bagimu. Masuklah ke dalam agama Islam secara keseluruhannya, berarti dalam melaksanakan segala perintah dan menjauhi segala larangan yang wujud di dalam agama yang suci ini secara keseluruhan. Bukan hanya pilih-pilih yang mana yang sesuai dengan hawa nafsu dilaksanakan, yang mana yang mudah dan senang dilaksanakan, tetapi malangnya sesuatu perkara dan sesuatu ajaran yang bertentangan dengan hawa nafsu atau memerlukan pengorbanan atau berat dan susah ditinggalkan dan diabaikan. Itulah realiti umat Islam pada hari ini. Kebanyakan umat Islam tidak mengamalkan Islam secara keseluruhannya. Selain dengan tuntutan itu, terutama ini akan berkata dengan pilihan haram menyambut dari kekasih. Jawaban kuasa takwa bagi pelaksanaan dan juga jawaban kuasa takwa bagi Islam telah menuntutkan bahawa amalan merayakan Valentine Day adalah haram kerana pernah dihancurkan Islam. Roh mereka tersebut mempunyai unsur-unsur agama Kristian dan amalan yang juga bercampur aduk dengan perbuatan maksiat yang tidak terjangkau dan dilarang oleh Islam. Hadirin jemaah yang dikasihi, hari perkara juga dijelaskan sebagai Valentine Day yang disambut pada tanggal Februari setiap tahun adalah sambutan yang ingat-ingat hingga banyak berbahagia bagi menyatakan rasa kebesaran antara satu sama lain. Ia disambut dengan berbagai cara dan ada bermula dengan kiriman kad
dan bunga hingga ke pagi kali menari. Malah ada yang menganggapnya dengan pertemuan dan berakhir dengan perzinaan demi membuktikan cinta dan kasih sayang mereka. Jelas sangat sekali bahawa sambutan ini bukan daripada ajaran Islam yang suci, malah melanggar syariat dan bertentangan dengan kata suci dalam Islam seperti manusia. Meskipun begitu, tidak dinafikan terdapat di kalangan lembaga tentang Islam di negara ini turut meraihkan hari ini. Hari Valentine Day mereka meraihkan kerana ini bersedia dan berikut dengan budaya ini tanpa mengetahui sejarahnya. Ini adalah kebenaran, sebahagian daripada kebenaran dan akidah Rasulullah SAW ketika baginda yang mulia bersabda, "Latattabi'unna sunana alladziina min qablikum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law jasalu juhra qabbin latabaltumuh." Qalu al-yahudu wan-nasara ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala faman dzalik? Sesungguhnya nanti kamu akan menurut sejak langkah tahun sebelum tahun. Sehasta demi sehasta, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta. Sehingga sekiranya mereka memasuki lubang biawak, kamu akan turut memasukinya. Dan Rasulullah SAW, adakah kerugian Allah yang engkau maksudkan pada Rasulullah? Dan Rasulullah SAW menjawab, siapakah dari kerugian mereka? Rasulullah SAW menjelaskan kebenaran sikap turut membagi kita yang berlaku dalam baginda Sallallahu Alaihi Wasallam di akhir zaman. Dan sekarang ini telah berlaku remaja Islam apa sahaja budaya yang dibawa dari barat, mereka akan turut, mereka akan ikut tanpa memerhati dan berpikir apakah baik dan buruknya. Rasulullah SAW menyebut sehingga kalau mereka memasuki lubang biawak, satu contoh yang paling jijik dan kotor, lubang biawak yang kotor dan jijik itu pun kalau terus memasukinya. Berdasarkan keterangan di atas jelasnya bahawa tidak ada istilah hari berganti dan COVID-19 di dalam Islam, justru kita tidak boleh menyambutnya. Islam bukanlah tidak menggagalkan berbagai bayang Islam Islam. Tetapi umatnya bahkan Islam menggagalkan umatnya supaya berbagai bayang antara satu sama lain. Tetapi untuk meluapkan kasih sayang antara seorang lelaki dan perempuan yang bukan orang. Perlu bahkan balik melalui saluran yang digunakan oleh Allah. Bukan dengan cara yang mendorong terlantang dan berkemungkaran dan maksiat. Islam adalah agama fitrah yang praktikal, bukan menyekat kebebasan dan terselah. Setiap perkara yang dilarang disediakan adalah jenis yang suci untuknya. Islam tidak akan membiarkan kepada bebas dan pertolongan. Islam adalah agama yang mengatur kehidupan dengan lebih sempurna untuk umatnya. Islam tidak pernah menyekat hubungan kasih sayang antara umatnya. Malah terlalu banyak ayat-ayat suci Al-Quran ini dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan sifat kasih sayang. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta fil ardi jami'an, ma allafta baina qulubihim, walakinna Allah allafa bainahum, innahu 'azizun hakim." Dan Dia yang menjadikan hati-hati mereka mesra dan berkasih sayang antara satu sama lain. Ada yang engkau belanjakan segala kekayaan yang ada di muka bumi, niscaya engkau tidak akan mampu menawarkan kemesraan antara satu mereka. Tetapi Allah yang telah membibitkan kemesraan antara mereka. Sesungguhnya Dia yang Maha Gagah dari Maha Biasa.
Tidak mengenai kebahagiaan. Sumber kata kita yang menjelaskan bahwa Valentine adalah nama seorang Katolik Kristian yang menyebarkan agama itu di Rom. Sehingga dia ditangkap dan diseksa di dalam penjara. Selama di penjara, dia tetap mengajar dan menyebarkan agama itu di kanan keluar dan bantu kawan yang melepaskan diri dari penjara. Dikatakan juga bahwa ketika dalam penjara, dia berbincang dengan seorang gadis. Anak salah seorang pegawai penjara. Di akhir ayat yang sebelum dibunuh, dia sempat menulis surat cinta kepada gadis itu yang bertanda-tangan daripada Palestina. Agar pemerintah itu orang Kristian mengambil kebenaran 14 Februari untuk merayakan hari kebesaran demi memperingati hari kematian bagi mereka Valentine ini. Kaum muslimin yang berbahagia, jelaslah bahwa kebesaran hari kematian ini menunjukkan kita tersebut dan sebagai orang muslim yang mengaku beriman kepada Allah dan Rasulullah SAW. Wajib kita merayakan hari kematian ini. Patutlah kita mengambil peristiwa ini untuk dijelaskan. Alangkah belajar dan bodohnya kita sehingga kita dapat lagi membedakan antara ajaran agama kita dengan agama lain. Benarlah dengan hari ini dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Demi Allah yang awalku dalam agamanya, pasti akan turun tidak ada orang belum kamu tinggal di dalam Sedekah yang dilakukan di jalan akan duduki mereka walaupun mereka masuk ke dalam lubang Allah. Hadirin dan jemaah sekalian, apa yang dijadikan akibat daripada perayaan menyambut hari-hari begini? Kemudian kita memakai lihat sebagai ramai yang terjebak dengan jalan sosial serta keuntungan moral dan kebenaran saudara negara sejak tahun 2000 sehingga 2008. Sebanyak 257,411 kejadian telah didaftarkan atau dikatakan kalau batal. Mereka ini menggambarkan sebuah ramainya anak-anak yang tidak sabar atau lahir secara biologikal untuk tempoh 9 tahun tersebut. Jumlah begitu adalah satu yang begitu menakutkan dan membahayakan generasi yang ini berada dalam bahaya. Jumlah itu membawa kurang sebanyak 28,601 seorang bayi, 28,601 orang bayi setiap tahun. Segala ini bermula dengan negara hidup barat dan komputan yang telah mengambil diterima dalam masyarakat kita. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita perkara-perkara penting pada perlukan dan peringatan dari kita semua. Pertamanya, hari kekasih adalah sambutan dengan Kristian yang mengenang dari kematian seorang tempat diri mereka. Tiada sambutan ini di dalam ajaran Islam. Yang kedua, tentang Islam adalah toleransi. Dalam perkara ini, apa yang menyambut hari kekasih ini termasuk dalam sokongan dan promosikan dan mengajarkan dan menyebarkan apa-apa sambutan yang terkait dengannya. Yang ketiga,